pelaksanaan saraan baru perkhidmatan awam SBPA yang menampakkan satu sikap yang sangat ergen daripada pihak kerajaan melalui CPA yang nampaknya menggunakan pendekatan buruh paksa ke atas kakitangan awam supaya menandatangani dan tidak berganjak daripada tempoh akhirnya pada 31 Disember ini. Perkerajaan ialah pendekatan buruh paksa menjadikan sistem apa nama sektor awam kita ini sebagai sektor buruh paksa, dan ini suatu yang sangat tidak wajar apabila pekerja-pekerja kita tidak diberikan satu option, satu pilihan yang baik kepada mereka, sehingga tidak ada jalan keluar melainkan mereka terpaksa untuk menandatangani perjanjian tersebut. Dan juga bagi saya bahawa ini satu layanan buruk yang dibuat oleh pihak kerajaan kepada kakitangan awam yang terdiri daripada majoritinya adalah orang-orang Melayu, dan saya menganggap bahawa ini merupakan menjadikan orang Melayu yang duduk dalam sektor awam ini sebagai buruh paksa dan dibuli oleh kepentingan politik yang ada kepada mereka di dalam kerajaan Barisan Nasional. Oleh sebab itu, saya minta pihak kerajaan khususnya melalui JPA supaya menangguh pelaksanaan ini sehingga satu perbincangan melalui pembentukan jawatan kuasa khas bersama antara JPA dan juga QPAC dengan Kesatuan Sekerja untuk menyelesaikan persoalan-persoalan yang menimbul ketidakpuasan hati golongan pekerja di negara kita hari ini. Dan saya lihat bahawa kenapa untuk kumpulan sokongan pihak GPA kerajaan hanya meminta mereka mendandatangani terlebih dahulu tanpa mengemukakan satu yang jelas tentang struktur gaji mereka, berbeza dengan apa yang telah pun dikemukakan oleh pihak kerajaan kepada kumpulan premier dan kumpulan premier dan juga kumpulan pengurusan tertinggi. Kumpulan pengurusan tertinggi ini diberikan surat-surat untuk ditandatangani dan disertai dengan penyataan-penyataan tentang struktur gaji yang akan mereka perolehi. Contoh saya katakan premier dia ada package premier 1, premier 2, premier 3, premier 4. Premier 1 ini dia akan mendapat gaji RM60,000. Ini bermakna bahawa KSN, Ketua Setiausaha Negara kita selepas ini akan yang akan tamat kontrak dia pada bulan 5 ini, dan saya nampak bahawa pelaksanaan ini disegerakan sehingga tidak ada pilihan bagi sektor awam, kakitangan awam ini untuk disegerakan pelaksanaannya pada 1 Januari ini, pada 1 Januari iaitu apabila 31 tamat tempoh, kerana semata-mata bagi saya untuk memenuhi kepentingan Ketua Setiausaha Negara. Sebab Ketua Setiausaha Negara akan mengakhiri tempoh lanjutan kontrak dia pada bulan Mei yang akan datang ini. Ini untuk membolehkan supaya dia akan dilantik untuk ditukar daripada yang ada sekarang ni kepada gaji kumpulan premier untuk diserapkan ke dalam SBPA, dan akhirnya dia akan mendapat pencen berdasarkan kepada gaji RM60,000. RM60,000. Ini satu yang saya fikir bahawa kerajaan lebih mementingkan kepada kumpulan kecil iaitu premier ini. Bagi saya bahawa kalau tak silap saya bahawa jumlahnya hanya dalam sekitar 36 orang, Ketua Setiausaha Negara, Ketua Setiausaha kementerian-kementerian, Ketua Pengarah JPA dan Ketua Pengarah Jabatan tertentu ini, 36 orang sahaja, tak sampai pun 40 orang. Jadi kita memberikan layanan istimewa kepada mereka, dan kita nak memenuhi kehendak
keperluan orang yang dah tamat dan kemudian disambung kontrak dan kemudian nak dibolehkan, dia juga akan mendapat skim baru ini dengan dia akan pencen pada kedudukan gaji 60 ribu. Jadi bagi saya bahawa sesuatu yang sangat tidak wajar sehingga menyebabkan golongan kumpulan sokongan yang terbesar. Kumpulan sokongan ini adalah kumpulan yang terbesar dalam sektor awam daripada 1.4 juta orang. Bermakna kumpulan ini yang terbesar. Kenapa kumpulan yang terbesar ini mereka hanya diberi borang sahaja untuk ditandatangani, sedangkan apa nama soal skim gaji, tentang struktur gaji, pergerakan gaji mereka tidak diberitahu kepada mereka. Jadi bagi saya ini adalah suatu yang tidak adil. Macam saya katakan tadi, kerajaan memberikan layanan yang buruk kepada orang-orang Melayu yang duduk dalam sektor awam. Maknanya sektor awam adalah sektor yang dikuasai majoritinya oleh orang Melayu. Sedangkan kerajaan selama ini bercakap soal nak membela dan nak memperjuang kepentingan orang Melayu, tapi hari ini jelas bahawa kerajaan memberikan layanan buruk dan membuli kakitangan-kakitangan awam yang terdiri daripada majoritinya orang Melayu, khususnya di peringkat kumpulan sokongan, dan menjadikan mereka sebagai buruh paksa. Suruh paksa terima sign tanda tangan tanpa mengetahui tentang kedudukan mereka, masa depan mereka dan sebagainya. Jadi saya minta sekali lagi, macam saya katakan tadi, kerajaan menghentikan usaha berperang dengan apa nama kakitangan ini, dan menubuh satu jawatankuasa bersama antara JPE dengan QPAT dengan Kesatuan untuk membincang dan cari jalan satu jalan penyelesaian. Dan saya juga agak terkejut apabila ada kesatuan yang dikatakan bergabung dengan QPAT seperti Kesatuan Guru-Guru, tetapi akhirnya mereka sendiri menasihat guru-guru untuk menandatangani, walaupun QPAT sudah pun menyebut bahawa jangan tanda tangani sehingga QPAT memberikan satu arahan baru. Ini menunjukkan bahawa kerajaan telah berjaya untuk memecah belahkan kesatuan, dan ini harus disedari oleh pihak kesatuan sekerja dan ahli-ahli gabungan yang bergabung di dalam QPAT. Jadi sebab itu saya katakan bahawa semua kesatuan sekerja ini harus bersatu untuk menuntut hak dan kepentingan golongan pekerja. Kemudahan bantuan bayaran pakaian itu biasalah. Sekarang pun ada bayaran. Itu bagi saya bahawa yang lain termasuk apa nama bekalan air, elektrik, gas, bermeter dan perkhidmatan pembentungan percuma. Di rumahlah. Mereka maknanya dari segi elektrik semua ditanggung, sedangkan kadang-kadang mereka dah gaji 60,000. Allowance kerajaan berapa tadi saya sebut? 9,000 eh. Mereka akan dapat masuk minyak kan? Ya, minyak elon tu dia ikut claim lah. Elon kemudian bayaran kerana menjalankan tugas membutuhkan kadar yang ditetapkan oleh Kementerian Kewangan lah. Jadi itu ikut kadar yang ditetapkan. Jadi itulah yang terbaru, dan saya rasa bahawa satu yang maknanya sedangkan sepatutnya kerajaan seperti dulu ialah dia cuba nak merapatkan jurang antara kumpulan sokongan dan juga pengurusan tertinggi. Tapi hari ini nampaknya jurang antara kumpulan sokongan dengan kumpulan pengurusan tertinggi itu begitu jauh. Apatah lagi bagi pengurusan tertinggi seperti mana Premier ni, golongan Premier ni makin jauh. Antara pengurusan tertinggi itu antara pengurusan tertinggi dengan Premier ni pun begitu jarak pun begitu jauh. Tetapi tidaklah jauh seperti mana antara golongan kumpulan sokongan dengan pengurusan tertinggi. Dan dikatakan bahawa kenaikan untuk pengurusan tertinggi ini iaitu untuk jusar dan sebagainya apa nama lebih kurang 5,000 kenaikan mereka, sedangkan dalam konteks apa nama kumpulan sokongan ni hanya pada kadar tidak dijelaskan, tetapi menjadi bahan perbincangan kadarnya terlalu rendah, kata mereka. Ada yang kata 80 ringgit, ada yang kata 100, ada yang kata 200, tetapi tidak dijelaskan seperti mana dijelaskan kepada golongan Premier. Itu yang jusa ada tak? Ya, jusa 1, 2, 3, jusa A, jusa B, jusa C.
kumpulan pengurusan tertinggi. Yang tadi ni premier. Tadi premier. Ini terus ah. Terus grade gaji VU4 / VK4. Gaji minimum RM15,815. VU4 / / VK. VK4. Tak VU4 / VK4. Saya pun tak faham apa VU4 itu dia punya ni lah. Ini usaha terus. Gaji minimum RM15,815. Minimum gaji maksimum RM25,230. Itu terus eh. Grade utama khas A. Ini jusalah kan. Grade utama khas A VU5 / VK5. VK5. Minimum RM14,760. Gaji maksimum dia RM22,880. Grade utama khas B. Ini maksudnya jusa B ya. Jusa B ya. VU6 /VK6. Gaji minimum RM13,775. Maksimum dia RM20,750. Grade utama khas C. VU7 /VK8. Gaji minimum RM12,000, maksimum RM17,070. Kemudian dia ada apa nama satu lagi grade untuk SPRM dan APMM. APMM ni agensi penguatkuasaan maritim Malaysia dan SPRM Suruhanjaya Pencegahan Rasuah, iaitu Ketua Suruhanjaya SPRM VUP4. VUP4 minimum dia RM16,145, maksimum dia RM25,580. Ini Ketua Pesuruh Jaya SPRM, maksimum dia RM25,580. Kemudian dia ada pula jawatannya grade utama A. Ini untuk kedua-dua kumpulan ni lah, iaitu SPRM dan juga APMM. Utama A VU45 / VUX5. Minimum dia RM15,070. Maksimum dia RM23,200. Minimum RM15,070. Maksimumnya RM23,200. Utama B. Utama B. VUP6. UP6 / VUX6. RM14,065. Minimum RM14,065. Maksimumnya RM21,040. Utama C dalam kumpulan ini VUP7. VUP7 / VUX7. Minimum dia RM12,250. Maksimumnya
RM17,305. Ya, itu contoh bagi saya bahawa gaji. Tapi saya nak balik kepada, kalau gaji ketua setiausaha negara RM60,000, saya percaya selepas ini akan berlaku kenaikan gaji untuk Perdana Menteri dan juga Menteri. Sebab takkanlah gaji KSN akan lebih tinggi daripada PM. Ya, terus dia masuk dalam kumpulan pengurusan kan? Ya, pengurusan tertinggi. Tinggi. Dia terus atas daripada Jusa. Jadi isu dia ialah selepas ini akan disusuli. Sebab itu kerajaan nak segerakan ini untuk membolehkan bagi saya supaya gaji Perdana Menteri dan Menteri juga akan dituruti dengan kenaikan yang lebih besar untuk membolehkan mereka mendapat pencen yang lebih besar. Dan mungkin ini suatu yang tidak wajar untuk kerajaan melaksanakan dalam bentuk yang begini dalam keadaan kita berhadapan dengan masalah kewangan, kekurangan kewangan, dan dipencilkan pula golongan majoriti dalam perkhidmatan awam ini, khususnya iaitu kumpulan sokongan yang terdiri daripada orang-orang Melayu. Jadi saya nak tanya bahawa mana yang kata perjuangkan kepentingan orang-orang Melayu? Dan hari ini jelas bahawa tindakan ini menjadikan orang Melayu dalam sektor awam sebagai buruh paksa, dan mereka dibuli dan diberikan layanan yang buruk oleh kerajaan. Media PAS melancarkan e-paper merupakan satu program baru dalam media PAS, asaskan kepada teknologi maklumat yang terkini yang wajib kita manfaatkan.